Buruk bau. Boleh tu nak boleh apa?
Ni lemak abu. Bek masin dulu ni. Bismillahirrahmanirrahim. Maju oleh untuk ni tabu dah tambah tu. Ini cara awak. Apa? Okey.
kuah asam keeng khas Aceh. Lagi nak bila awak? Untuk tambah air juga. Betul? Katik punya awak. Nyobek dah jauh dah ni jom. Agak dah. Agak dah awak. Dalam film. Betul hancur tu. Masakan Samahani Aceh. Lezat. Rumah John. Jalan Bilim John. Rumah John. Mm-hmm.